Enemy eliminated. Engine man, cover me! Yeah, welcome. Ah, kita spike ya, kita spike ya, kita spike ya. Drop is coming. The last person kita milih aja mah. Ini tak milih yang muda aku. Tak ada war machine, siul nak milih kepala otak kau. Lagi nak kering lah itu. The airdrop is coming. Drop is coming. Sini. Put dah main placing lah ni. Placing eh? Hello, don't like come out and die. Let's not waste your time. And our time. Ah, kena, kena. Kena lupa. Eh, tak mau. Kau nak apa? Apa kau nak buat? Dia lagi.